Yine mi Eren Amel'e kulis doku bu? He? Eren Amel'e? Ako ne miçin? Hadi rak bayi, kasi çar bayi bakın. Para sorma teyit. Ama kabi. Bizi kala kala kasi çar bayi. Malan kapata ne? Ya sen. Ak khanan kapata? Ama? Oy, lisa kama oku. Lala kisi lisa. अरे बोलो वड़ा सी वड़ा सा वड़ा सी आते वो सुनते चीनी हाँ गुडी इताई आचुआल किब्रात ना किब्रान ना शंद पाने ये उल्लू किसान ये नहीं रहो तुम बी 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 केयरफुल कंपोस्टाटो है रे निकाल दूँ माँ Anggur di kebrat nak kebran dan mesti tak gayar sih. Bazi gam di ye mesti. Kebrat nak kebran dan mesti tahu tuh anggur di ke adi sabu bawa matu am sam mesti kilometer. Mari bos. Ora. Enak nampak. Anggur di kebrat nak kebran dan mesti tahu. Makina ya sahle tu ni ganyal lah. Jira jitu. Jira. Jira jira. Naga naga. Naga naga. Jira. Anggur di kebrat nak kebran. Merah berkur pada ambo waliso akabawi pada mios dewi ya mereka amader yazi ke sekolah ada kasut enna jas tak papi matu am sama 10 kilometer dekat ke bahar tanah luar belai dan mau sosisi sos matu sama ni 10 kilometer kafatara ini genial ni ni yang diparas kumat dan mus amre almost sosisi sos matu zatara segi cuan lah Ya bahar tanah lingkri. Ya kapita zaman ini dah siapa? Dah mertau? Apa ni mending no? Makna cahsa tak mending? Ah, lingkri bonus keberatan nak keberan. Mertau nazi akababi bijul. Jigbet ambet am. Tabah brownan. Parosuk cacing bama kerai. Jarak cacing dari ageng nadi. Mertau mending bama sgobnyet. Lainnya ada motor fatun awal selesai. Besi masalah tak lak. Alam masihana ikat bacaan. Parosuk yadar leto imaslah. Yang ini peras ini. Apa kan? Jipta. Ah, anggiri bau nak ya kawui mabar sab. Anggir datang abai nak. Mata cundut gubanyo. Nasas sebal. Bau nak. Asas sebal cuan. Oh my god. Abu gama kan? Gama sih. Gama sih kau. Ada koi. Ah, anggiri. Kameraman. Betam. Asak aje. Warazi. Ah, anda mata out zaga mal kamu dulu. Tapi shalom ini. Gawal. Betam. Ah, anda mau salvo sih, salvo. Ah, wajar. Eh, kek saja. Kamu masih tersayam. Eh, jadi. Eh, mula. Rezi, Rezi. Ingat apa? Rezi, Rezi. Eh, mana? Ambil. The first man to take a selfie on the box. Azzi, bazi akbar dia on ini dia Wonchi. Ia terfater orang hai lemas gubernur. Ia temat debut peratu kasus matu peras balai no. Nah betam gerami ona merajano. Yang jadi. Bijal, bijal. Tiga balai tau? Hah. Saya tu. Ini ada salah tiga zaman kita. Berkata cincin sama jenis tu. Hai bakah? Mana yang